Pasal 15,000 boleh buat gaduh. Parodi Meletup mempersembahkan Jihan Musa sebagai isteri. Genap 15 jam kita kahwin. Syuk sebagai suami. Ah, tadi Mak cakap besok keluarga saya nak datang. Dia nak tambah orang? 15. Fobia. Aku macam pernah dengar 15 jam, 15 orang. Punca 15 jadi gaduh. Si suami. Tanya cik. Isteri cik mengandung. Terhadap. Anak lelaki kan apa baru tadi? Kembar. Kembar apa itu? 15. Angka 15. Berapa lah? 15. 15. Pengantin 15. Masa?